Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Nama cikgu Nur Malisa binti Ramli. Kod nama cikgu ialah N Senyum. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam, Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tentang proses penyediaan dan campuran lilin batik lukis. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan mempelajari tentang pertama, mengenal pasti alatan dan bahan penyediaan lilin batik lukis. Kedua, menyukat bahan lilin batik lukis. Ketiga, melaksanakan 7 proses penghasilan lilin batik lukis. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, jom kita saksikan klip video yang telah cikgu sediakan. Berdasarkan video yang telah disaksikan tadi, adakah murid-murid tahu bagaimanakah bahan untuk mencanting batik dihasilkan? Ya, ia dihasilkan daripada campuran lilin yang bertindak sebagai penahan warna. Ia menghasilkan pelbagai kesan corak yang menarik. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat 7 proses utama dalam penyediaan lilin batik lukis. Proses yang pertama ialah menyukat bahan lilin mengikut kuantiti. Kedua, mencairkan bahan lilin. Ketiga, menapis bahan lilin. Keempat, menguji lilin. Kelima, membekukan lilin. Keenam, memotong lilin. Dan ketujuh, menyimpan lilin. Baiklah, sebelum memulakan proses yang pertama, cikgu akan memperkenalkan dahulu alatan dan bahan yang digunakan untuk penyediaan lilin. Alatan yang digunakan adalah alat penimbang, digunakan untuk menimbang bahan lilin dan damar, sudu penyukat, digunakan untuk menyukat minyak linsih, periuk peleburan, digunakan sebagai bekas untuk mencairkan dan memasak bahan lilin. Set dapur, digunakan sebagai tempat untuk memasak bahan lilin. Senduk kayu, digunakan untuk mengacau sebatian lilin. Penakung lilin, digunakan sebagai bekas acuan untuk membekukan lilin. Penapis lilin, digunakan untuk menapis habuk dan sisa kotoran yang terdapat dalam sebatian lilin. Kain lapik, digunakan untuk memegang periuk peluburan yang panas. Papan pemotong, digunakan sebagai tempat untuk memotong ketulan lilin. Pisau pemotong, digunakan untuk memotong ketulan lilin yang telah beku. Tukul getah, digunakan untuk mengetuk pisau pemotong lilin. Bekas bertutup, digunakan untuk menyimpan ketulan lilin yang telah siap dipotong. Alat canting, digunakan untuk ujian cantingan lilin batik lukis. Manakala bahan-bahan yang digunakan adalah lilin, digunakan ketika proses mencanting bagi menghasilkan kesan corak. Damar, dicampurkan bersama lilin putih bagi menguatkan lilin agar lilin yang dicanting tidak mudah patah. Minyak linsir, dicampurkan bersama sebatian lilin bagi melancarkan cantingan. Kain putih, digunakan untuk ujian cantingan lilin batik lukis. Bagus!
murid-murid sudah tahu alatan dan bahan yang diperlukan. Sekarang, kita lihat berapakah sukatan yang diperlukan untuk menghasilkan campuran lilin. Baiklah, murid-murid. Sukatan yang diperlukan bagi menghasilkan lilin batik lukis adalah 600 gram lilin putih, 400 gram dama dan 5 ml minyak linsik. Ia berfungsi untuk menguatkan lilin agar lilin yang dicanting tidak mudah patah. Sebelum proses menyukat bahan lilin dilaksanakan, murid-murid perlu mematuhi prosedur kerja dan langkah keselamatan yang ditetapkan. Murid-murid perlu memakai alat pelindungan diri iaitu apron, sarung tangan serta pelitup muka. Pakai apron dengan betul bagi melindungi badan dan pakaian daripada terkena kotoran atau bahan panas. Pakai sarung tangan kain dengan kemas bagi melindungi tangan daripada terkena kotoran dan bahan panas. Gunakan pelitup muka bagi mengelakkan wap lilin tersedut ke dalam rongga pernafasan. Baiklah, sekiranya murid-murid telah bersedia dengan alat pelindungan diri, jom kita lakukan proses yang pertama iaitu menyukat bahan lilin. Sukat bahan mengikut kuantiti yang telah ditentukan tadi. Setelah bahan batik disukat mengikut kuantiti, kita akan ke proses yang seterusnya iaitu proses mencairkan bahan lilin. Kita akan menggunakan set dapur bagi proses mencairkan bahan lilin. Sebelum set dapur dinyalakan, periksa keadaan dapur dan pastikan keadaan dapur dalam keadaan baik dan selamat. Pastikan kedudukan dapur diletakkan di kawasan yang tidak menghalang laluan dan mempunyai peredaran udara yang baik. Letakkan periuk peleburan di atas permukaan dapur dan nyalakan dapur dengan berhati-hati. Baiklah. Sekarang, masukkan lilin yang telah disukat ke dalam periuk peleburan. Tunggu sehingga lilin cair. Seterusnya, masukkan dama. Tunggu sehingga dama cair dan kacau sebati.
dan akhir sekali masukkan minyak linsik. Laraskan suhu dapur sehingga bahan sebatian lilin mencapai tahap kepanasan yang sesuai. Sekarang cuba murid-murid perhatikan. Terdapat asap lilin putih yang kecil pada permukaan cairan lilin. Ini menandakan bahawa lilin telah mencapai tahap kepanasan yang dikehendaki. Biarkan lilin di dalam periuk peleburan seketika. Seterusnya, sediakan alat penapis. Letakkan periuk di bawah penapis lilin. Tuangkan lilin cair dengan berhati-hati ke dalam penapis lilin bagi menapis habuk atau sisa kotoran yang terdapat dalam sebatian lilin. Biarkan lilin yang ditapis masuk ke dalam periuk. Periksa lilin yang telah ditapis. Cuba perhatikan, lilin cair ini berwarna perang dan tiada kesan habuk atau kotoran di dalamnya. Ia menandakan lilin ini benar-benar bersih. Baiklah, walaupun lilin ini kelihatan bersih, namun adakah murid-murid tahu ianya telah mencapai tahap kualiti yang ditetapkan? Betul. Bagi memastikan ianya mencapai tahap kualiti, ianya perlulah diuji terlebih dahulu. Sekarang mari kita lihat perbezaan antara lilin A dan B. Periuk yang ditandakan dengan A mengandungi bahan lilin yang tidak disukat. Manakala, periuk yang bertanda B pula mengandungi bahan lilin yang telah kita sukat tadi. Baiklah, sekarang kita mulakan ujian pada lilin A terlebih dahulu. Cedok alat canting ke dalam periuk peleburan A dengan berhati-hati. Lakarkan cairan lilin A ke atas permukaan kain dengan satu garis lurus. Baiklah, seterusnya kita uji lilin B pula. Cedok alat canting ke dalam periuk peleburan B dengan berhati-hati dan uji lilin dengan satu cantingan lurus. Baiklah, sekarang kedua-dua bahan lilin telah pun diuji. Adakah murid-murid telah bersedia untuk melihat hasilnya? Jom kita lihat. Cuba murid-murid perhatikan, kesan cantingan lilin ini kelihatan jernih. Ini kerana kandungan lilin A tidak mempunyai kandungan damar yang mencukupi. Ia tidak sesuai untuk digunakan bagi proses mencanting batik. Hasil cantingan lilin B kelihatan berwarna perang. Ini kerana ia mengandungi kandungan damar yang mencukupi. Ia meresap dengan baik sehingga ke belakang permukaan kain. Adakah lilin ini sesuai untuk digunakan bagi proses batik lukis? Ya, tepat sekali. Lilin B lebih berkualiti dan sesuai digunakan kerana ia mengandungi kuantiti damar yang mencukupi. Jadi, sekarang murid-murid sudah jelas bukan?
Ternyata lilin B yang telah disukat dengan tepat dapat menghasilkan kesan cantingan yang lebih kuat dan berkualiti. Oleh itu, lilin B yang telah dipilih tadi akan dibekukan. Sediakan penakung lilin. Sekarang, tuangkan lilin B tadi ke dalam penakung dengan berhati-hati. Biarkan lilin membeku di dalam bekas penakung pada suhu bilik selama sekurang-kurangnya 6 jam. Selepas 6 jam, cuba murid-murid perhatikan apakah perbezaan lilin tadi. Ya, betul. Lilin tadi telah berubah bentuk daripada keadaan cecair kepada pepejal setelah ianya sejuk. Baiklah. Setelah lilin ini betul-betul beku, kita akan keluarkan ketulan lilin ini dari bekas penakung. Buka api dapur. Layukan setiap sisi penakung di atas api dengan berhati-hati. Tarik keluar lilin beku perlahan-lahan. Sediakan papan dan pisau pemotong. Letakkan ketulan lilin di atas permukaan papan pemotong. Potong ketulan lilin ini kepada 3 bahagian. Pastikan murid-murid memotong ketulan ini dengan teliti dan berhati-hati. Seterusnya, potong lagi ketulan ini menjadi ketulan yang lebih kecil. Lilin ini perlu dipotong menjadi ketulan yang lebih kecil supaya ianya mudah untuk diambil dan digunakan. Baiklah murid-murid, ini adalah ketulan lilin yang telah siap dipotong. Jadi, bagaimanakah caranya untuk menyimpan ketulan lilin ini? Ya, betul. Ianya perlu dimasukkan ke dalam bekas yang bertutup dan disimpan pada suhu bilik. Adakah murid-murid tahu kenapa ia perlu disimpan di dalam suhu bilik? Tepat sekali. Bahan lilin ini sensitif dan mudah cair apabila terdedah dengan haba. Akhir sekali, labelkan bekas supaya jenis lilin dapat dikenal pasti dan mudah untuk diambil.
Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba jawab beberapa soalan. Soalan pertama, apakah alatan yang digunakan bagi penyediaan lilin batik lukis? Boleh murid-murid nyatakan? Ya, betul. Alatan yang diperlukan bagi penyediaan lilin batik lukis ialah alat penimbang, sudu penyukat, periuk peleburan, set dapur, penapis lilin, penakung lilin, pisau pemotong, papan pemotong, kain lapik, alat canting dan bekas bertutup. Soalan kedua, apakah bahan yang digunakan dalam menghasilkan lilin batik lukis? Ya, tepat sekali. Bahan yang digunakan dalam penghasilan lilin batik lukis adalah lilin putih, dama dan minyak linsik. Soalan ketiga, berapakah sukatan yang diperlukan bagi penyediaan lilin batik lukis? Bagus. Sukatan yang diperlukan bagi penyediaan lilin batik lukis adalah 600 gram lilin putih, 400 gram dama dan 5 ml minyak linsik. Soalan keempat, apakah fungsi dama dalam penyediaan lilin batik lukis? Ya, dama digunakan dalam penyediaan lilin batik lukis untuk menguatkan lilin yang dicanting. Soalan kelima, nyatakan 7 proses penghasilan lilin batik lukis. Betul, 7 proses penghasilan lilin batik lukis adalah menyukat bahan, mencairkan lilin, menapis bahan lilin, menguji kualiti lilin, membekukan lilin, memotong lilin dan menyimpan lilin. Bagus. Murid-murid semua telah berjaya menjawab kesemua soalan yang diberikan. Syabas cikgu ucapkan. Baiklah, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pertama, murid-murid dapat mengenal pasti alatan dan bahan yang digunakan dalam penghasilan lilin batik lukis. Kedua, murid-murid dapat menyukat bahan lilin mengikut sukatan. Ketiga, murid-murid dapat melaksanakan 7 proses penyediaan lilin batik lukis. Dapat semuanya kan? Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya!